itulah dia perapan yang saya telah buat semalam. Okey, yang tapau warna hijau ni ayam perap, rempah ojana black pepper. Dan yang tengah-tengah ni laging kambing perap madu. Lagi kambing perap madu daripada semua daripada rempah ojana juga. Dan yang last kali ini daging kambing perap black pepper. Ya, itulah dia. Okey, kita mula. Kita mula bakar. Ya, betul. Betul, betul. Betul. Kita makan dulu lapar. Oke, geng. Kita ada ranca-ranca nih, kita ada timun. Nice, mantap. Kayak mangga. Kami terasa keluar dari menu, kan? Bagus tuh rempah. Terus satu rempah dah keluar. Itu rempah. Oh, meow. Meow. Kalau mana? Kucing pun sibuk makan di bawah. Guys, hari ini ada tambahan lagi hari ini. Betul-betul ada tambahan. Patutlah makin lama makin sedap kami punya mukbang. Sebab ada tambahan. Jeruk bambangan. Ada lagi tuhau. Tuhau sedap. Memang kalau lokal punya makanan inilah yang mesti ada setiap kali makan. Ya, yeah. Makan guys. Mukbang, mukbang. Dia bilang Korea. Alright. Ya udah pak. Sadap, sadap. Pedas. Pedas. Sedap, pedas itu sedap. A few moments later. Terbaik guys. Memang betul-betul dapat memenuhi cita rasa untuk weekend ini. Mukbang, panggang-panggang, memang terbaik. Walaupun kita ekspres pada minggu ini, apa yang saya maksudkan sebagai ekspres tadi itu ialah kita guna rempah viral. Rempah daripada Ojana Cake House. Kalau mau rasa macam mana rasa dia, kena beli. Kena beli daripada dia. Nanti saya akan share di dalam deskripsi nanti. So, itu saja untuk minggu ni. Kejap. Kita jumpa lagi
di masa akan datang. Yeah!